Di tengah-tengah Bandar Lama Seraya, terdapat sebuah menara jam yang sudah tidak berfungsi sejak tahun 1971. Menara itu dulunya menjadi mercu tanda, tetapi selepas kejadian aneh yang menimpa penjaganya, tempat itu dikosongkan dan dikunci. Jam pada menara itu berhenti tepat pada pukul 3,0 Sabun pagi waktu kematian Ensik Marzuki, penjaga terakhirnya. Selama bertahun-tahun, orang tempatan hanya bercerita tentang kejadian itu dengan bisik-bisik. Kononnya, setiap malam Jumat, sesiapa yang melalui kawasan itu akan terdengar bunyi loceng, jam berdentang 3 kali. Walaupun mekanismenya telah lama rusak, tiada siapa berani menyiasat, sehinggalah muncul seorang pelajar sejarah bernama Fikri. Fikri sedang menyiapkan tesis sarjananya tentang struktur kolonial di Semenanjung, dan Menara Jam Seraya adalah antara bangunan tertua di kawasan itu. Dengan semangat dan sedikit keberanian, dia memohon izin dari majelis daerah untuk memasuki menara tersebut. Setelah beberapa minggu, dia diberi kebenaran dengan satu syarat. Dia hanya boleh masuk waktu siang. Namun, rasa ingin tahu Fikri lebih besar daripada rasa takutnya. Dia merancang untuk bermalam di dalam menara jam, menyelinap masuk sebelum malam. Pada jam 7 malam, dia berjaya masuk ke ruang bawah menara melalui pintu kayu yang berderit. Dengan hanya berbekalkan lampu suluh, buku nota, dan perakam suara. Struktur dalamnya dipenuhi debu dan sarang labah-labah, tetapi masih kukuh. Tangganya berlingkar hingga ke puncak, dan di setiap tingkat ada pintu kayu kecil menuju ke bilik simpanan alat jam lama. Fikri mula merekodkan pemerhatiannya. Pada jam 11 malam, dia naik ke tingkat paling atas di mana loceng besar tergantung diam. Namun, sebaik saja dia duduk dan menulis, suasana menjadi luar biasa senyap. Tiada bunyi serangga, tiada bunyi angin. Tepat jam 12.00, dia terdengar tapak kaki perlahan naik dari bawah. Dia yakin dia seorang sahaja di dalam menara itu. Fikri mematikan lampunya dan bersembunyi di belakang panel kayu. Langkah itu semakin hampir, naik perlahan-lahan, satu demi satu anak tangga. Apabila tiba di tingkat atas, langkah itu berhenti, sunyi. Kemudian, loceng berdentang satu kali, walaupun tiada siapa menyentuhnya. Fikri terkejut, tapi tetap tenang dan mula merakam suara. Saat dia menekan butang rakaman, dia terdengar bisikan halus di telinganya. Tulis semula waktu yang hilang. Dia berpaling pantas, tetapi tiada siapa. Dia beranikan diri menyalakan lampu. Di dinding belakang loceng ada coretan-coretan aneh, seolah-olah seseorang pernah mencakar permukaan kayu dengan kuku. Coretan itu membentuk angka 3, 7, berulang-ulang. Dia coba menyentuhnya, tetapi papan kayu itu tiba-tiba goyang sendiri, seolah-olah bernafas. Panik, dia berlari turun ke tingkat tengah, tapi di situ pula dia terlihat sebuah buku log lama terletak di atas meja kayu usang. Fikri membukanya. Buku itu milik Ensik Marzuki. Catatan terakhir bertarik sehari sebelum kematiannya. Jam berdetik sendiri semula malam tadi. Tepat 3:10, aku dengar suara dari dalam loceng. Ia minta aku betulkan masa. Aku tak faham maksudnya. Tapi aku rasa, jika aku tak lakukannya, waktu akan terhenti. Atau mungkin, aku yang akan terhenti. Fikri menggigil. Dia menutup buku itu dan coba keluar. Tetapi pintu bawah telah terkunci dari luar. Dia terperangkap. Jam menunjukkan pukul 2:58 pagi. Hatinya berdegup laju. Dia coba menghubungi telepon, tetapi tiada liputan. Dalam panik, dia mendengar bunyi jarum jam bergerak semula buat kali pertama sejak 1971. Tik, tik, tik. Jam bergerak menuju 3, 7. Dan apabila jarum saat menyentuh angka itu, loceng berdentang 3 kali, kuat dan menggema. Fikri menjerit, menutup telinga, tetapi dentingan itu seperti menusuk ke dalam kepalanya. Dunia seolah-olah berputar. Apabila dia membuka matanya, dia tidak lagi berada di dalam menara yang sama. Ruang itu kini bersih, terang, dan baru. Dia melihat keluar kota Seraya seperti pada tahun 1960-an, kereta klasik, orang memakai baju kurung lama, dan suara radio klasik berkumandang dari jauh. Dia kembali ke tangga, dan terlihat seseorang sedang menulis di meja Ensik Marzuki. Lebih muda, tenang. Fikri coba bersuara, tapi Marzuki memandangnya seolah-olah tidak melihatnya. Aku dah betulkan masa, kata Marzuki perlahan. Tapi kau yang akan jaga jam ini selepas aku. Seketika kemudian, semuanya
gelap semula. Fikri pengsan. Apabila dia tersedar, hari sudah siang. Pintu menara terbuka luas, tetapi semua barang bawaannya hilang. Tiada buku nota, tiada perakam suara. Hanya jam di menara itu kini berfungsi semula. Berdetik seperti biasa, dan menunjukkan waktu 3:07 pagi. Majelis daerah gempar jam yang rosak selama lebih 50 tahun, kini berjalan tepat. Fikri coba menceritakan pengalamannya, tetapi tiada bukti, tiada saksi, tiada rekaman. Sejak hari itu Fikri berhenti belajar dan menjadi penjaga menara jam sepenuh masa. Setiap malam, dia naik ke atas dan mencatat sesuatu dalam buku log yang tak pernah ditunjukkan kepada sesiapa. Wajahnya semakin pucat. Matanya selalu letih seolah-olah dia terpaksa berjaga setiap kali jam menghampiri 3:07 pagi. Dan kadang-kadang, mereka yang berjalan di sekitar menara pada waktu itu mengatakan mereka terdengar suara lelaki berbisik dari atas menara. Waktu tak pernah mati. Ia cuma menunggu penjaga baru.